sempena meraihkan kejayaan Negeri Sembilan layak ke separuh akhir Piala FA, sebuah restoran di sini menjual roti canai istimewa merah dan kuning dengan potongan separuh harga. Jualan bermula jam 10 pagi tadi di restoran CR Han Enterprise di pusat perniagaan Serting Utama. Di sini mendapat sambutan menggalakkan pelanggan yang kebanyakannya adalah penyokong skuad Hoben Jang Hoben. Pengurus restoran itu, Salinah Asarullah Han, berkata pihaknya memperuntukkan 100 keping roti canai istimewa itu yang dijual pada harga 50 sen sekeping berbanding harga biasa RM1.